Tiga mitos berkaitan pest control. Yang pertama, orang selalu ingat pest control ni kalau masalah tu dah teruk baru kena buat. Sebenarnya, kalau tuan puan buat lagi awal, lagi baik. Sebab apa? Lagi mudah nak settle dan tuan puan pun tak perlu nak pening kepala. Yang kedua, orang selalu ingat pest control ni mesti akan guna bahan kimia yang berbahaya. Sebenarnya, kita orang ni sebelum nak guna apa-apa bahan kimia, kena dapatkan kelulusan daripada Jabatan Pertanian dulu. Dan bahan kimia atau racun tu mestilah racun yang selamat. Yang ketiga, tuan puan mesti ingat pest control boleh selesaikan masalah anak-anak je ke? Tak, sebenarnya masalah lain pun boleh juga. Contohnya masalah kelawar, nyamuk, pepijat dan lain-lain. Follow KME Pest Control untuk dapatkan tips pencegahan makhluk perosak.